tengah nak keluarkan baju kita yang pertama. Baju yang sulung, so siapa-siapa yang rasa nak tempah tu bolehlah datang merujuk pada Guru Pemain Drum PE ya. Kita orang ambil pre-order. Nak lagi cepat boleh datang Syaklam, dia dapat terus. Lagu seterusnya cover, lagu cover. Cover daripada Only Grave Horror. Ah!
seterusnya ni daripada demo rehearsal kita orang. Tajuk dia Brew of the Dead. Akan dapat seluruh raya, guarantee.